biru kan dalam hati. Aku pernah nggak suka. Hai, pas nih. Nama nama ada mula. Rong baksa. Jenjar ni baru pernah. Asal dengar mu dengar ni mula awal ni pas apa? Ramadhan di bangun nanti siang kemungkinan ada. Aku tu kena jangan damring wari ni anak pula, damring wari. Ah, cik muak le. Aku kebencat orang mengatak le. Iba kebencat terasa. Auna, au. Auna. Hai, baik bu. Kalau ada orang ni, bapa hari tu makan kurma. Kamu tu mukut saya katen. Cakap ni kisah sih, mukut ni antara mana nak ko? Mana kah? Kah ni kah ni kah ni kah ko? Cepat. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Yeah, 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 yeah. Huh? Right there. Right now, come here. One, two, three. Let's go, let's go. Ah, ha, I don't know when the car will get, I don't know when the car will get, right?